Hello. Nama lagi cakap malah dah sedih. Ada lagi kat sini. Laptop kongsi cara. Kongsi cara ni blog saya cakap cikgu ada. Blog saya cakap tadi. Anso di ni mah. Kau dah sedih lah dah. Dia pak lah. Tangan tu tering anso. Dia pak tu ya mbak. Dia pak ni kalau ada zula. Zula tu. Nampak aku dah. Di ni mah kiamat sih. Ani tahu hasil lah hari kali tu. Kiri musuh lah tu kira. An nama ini sama dia mati orang lah. An sama serosi. Jauh. An sendal amat sih lepas. Amat sih tadi ni mati sama. Bos tu lah ni sama. Langat sama sebab tu dah. Hari ni dah kira. Kiri. Traffic jam ya. Sama kasih ni dah. Aduh. Langat sama tu dah. So itu lah. Di ni mata tram langgar saya dah. Wujud sama kasih ni tu. Sama traffic, traffic. Di cedan deh. Ya, cedan apa tu jenis tu? Di. So, langgar tu deh. Kalau kita tram ni leso, tu dia pak tu kita tram leso tu deh. Langsa pasal. Langsa jadi tak? Langsa. Aje langsa lah jadi. Di. Sudah punya deh. Kau dah kibul sih ni ada, langal deh leh ni kuasa. Nangsa dia dah tisa dah, langal dah halol dah, dah si dia leh dah, ada? Nangsa siapa kau? Nangsa tu dini mana? Zul nangsa tu dia ini, ada robot leh leh siapa tu? Tadi dini pada orang nangsa zul lah ya. Eh, ni dia mesti cium. So, nangsa tu ni dah, dia tu. जू भी डाम लगते हैं, जू ठीक ही होते हैं। चूज़ तो छावा डाला, चूज़ ये शिनांसा खांड सीन है। चल, ये बाल दे। चूज़ ये शिनांसा खांड सीन है। चूज़ सामा खांड दे। तो ये सामा दिफा क्रोस ही रहा, नहीं पाई जू डील ले रहे, मैंने इंटरेस्ट ले रहे। ये मान तो चाहे, ये मेलम ने न्या� Ada dah Iza lah na, Iza tu, kasih cawat tangsa ni mana Iza, tu tu lepas cuma cawat tu. Iza dia dah masa dia suci mah, sendal lagi aje, cawat otak, sendal cuci tangan dia. Ada, tu walau dah ni cuma cawat tu. Ada tu lah, na walau kasih saya dalam dia ni. Ini nama siapa awak dah? Tak korang dicari tu. Ya, dia pak zulis lah, dia mikang slow mikat. Ada je, back leh sini, lain lah dia wasi dah jirung bo. Mikang sini, ada lah konser lah, ada buku lapar konser lah, awak sini. Ada lain dia leh jenguk dia. Oh, alih awak cakap ada tadi, ada lain, lain dia leh jenguk dia, lain. Ini memang mudah dia rasa. Kita siapa pun sudah. Oh, dah lain lagi dia rasa kan sudah lah. Tada. Kan sudah lain lagi kita cakap lah. Kita kan sudah tu nanglo tu sembah lain ni itu. Tada tada lah. Jika tu nanglo tu, cakap aku dia lihat dah. Tadi sini dah. My God. Park mana? Park mana? Mana dia? Okay. Tadi sama re. Okay. Di dia, konsen cili dah. Kimi dilihat sih dah. Kau ni yang lain, kesi coba kesi dah. Ah, so okay. Alles klar. Yo, danke. Okay.
ये खा दो ए खा ले शो दो ताका दो इनके क्या होने है Yeah. Hey, I can't. I'm just gonna. I just gonna. I'm just gonna. I'm just gonna. I'm just gonna. Yeah. I'm just gonna. Debra doso. Debra doso. Deixa-lo, deixa-lo. Debra deixa-lo. Debra deixa-lo. Ó, vamos de. Deixa-lo, deixa-lo. Cá. Debra cá. Selim. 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 对，这边话多少？现在阿好不来了，这边先吃多少？哎，啊，这边吃啥？啊，这马里，你过去的，你过去的。哈哈哈！好的，嗯，对的，来了，好，阿娃好吃死了，老大，那啥你买的？好，阿娃好，买个买这么多东西。啊！马个这边听到没有？好了，看来那啥，你我啊，多少时间？哎，你把那时间去拉到老身上，你问你。哥，拉到你问你。啊，看来那啥，你拉的。啊，发射的你有了，你不晓得多少时间？这你这个，你把讲多少时间？拿啥子？是啊，哎，有个胖的，有个胖的，好胖的，吃了这些的，已经拉的胖的多了的，拉的，吃了拉的，胖的，已经给拉的，是，得了，还得两行字，阿勒水分来的啊，得了，明天当班的去，当班的去，明天。对，没得的。俺们下午到这里没看的些，看俺这奥斯卡的夹子。对。这个，俺这会干自己的嘞。俺这青菜吃的，给俺干的些了。来，今天把多少也买了？今天买多少？你萝卜吃喂？萝卜吃喂嘞？萝卜吃喂买了？他不吃嘞？ OK， 你卡过去嘛就，今天开始发米去 ，OK。啊？哦，这个是这个，哎，全部是这个。这个是啥？啊，把这个是这个。啥？俺这啥把干出的？对。那是什么？拉瓦什么？这个是啥 ？OK。今天拉瓦什么？你那个好没带孩子？俺什么子是买的？对。Thank you.
이제 그거 나와라. 진짜 됐다. 그렇지. 그건 이제 고등어 찍어 당사다 이게. 자, 10cm. 아웃직. 啊，切切切切，怎么怎么的？怎么的？怎么的？我弄了就，可爱的，太好了，你切的。切了，我弄了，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 弄
여기다 저기 니마 테라 아니 칼라지 사드레 칼라사드 아니 타오다 모토 스미냐 데진 데진 바 자 키키키 사마 키키 제모 다 당아서 돼. 다 데라스 게티르다. 디니 아니 치로 튼다레.